Hafiz, kenapa awak nampak macam tak sihat? Saya tak tidur semalam. Kenapa awak tak tidur semalam? Biasanya, budak macam Hafiz tidur lewat, mesti main game. Ya, saya main game sampai lewat malam. Pukul 1 pagi baru saya tidur. Alamak! Sekarang saya dah mengantuk. Hafiz, awak kena kurangkan main gadget sebab gadget ada kebaikan dan keburukan. Baiklah. Contoh kebaikan gadget ialah memudahkan urusan, menjimatkan masa dan mudah mendapat info terkini. Gadget juga ada keburukannya. Contoh, menjadi leka, risiko menjadi mangsa scam dan mudah terpengaruh dengan benda yang tak elok. Faham? Faham. Amma, cikgu. Alamak. Wow. Alamak. Wow. Omae wa mou shindeiru. Nani? A few minutes later. Amar masuk kelas. Hari ini cikgu nak ajar tentang animasi 2D, 3D dan AI. Apakah maksud animasi 2D? Animasi 2D ialah membangunkan imej yang mensimulasikan pergerakan semasa bekerja di ruang artistik dua dimensi artis. Menggunakan papan cerita untuk mencipta bentuk animasi 2D ini tetapi tanpa kedalaman yang muncul dalam seni 3D. Apakah animasi 3D, cikgu? Animasi 3D atau grafik komputer ialah tiga dimensi yang merupakan grafik yang menggunakan data geometri dan representasi yang disimpan dalam komputer mengolah imej 2D. Animasi AI apa pula, cikgu? Animasi AI atau Artificial Intelligence Technology kecerdasan buatan merupakan salah satu mempunyai kepintaran seperti manusia. Faham semua? Faham, cikgu! 2 hours later. Terima kasih, cikgu. Bye, aku pergi dulu. Bye, jumpa esok.